Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam bertemu kembali dalam update PRU 13 bersama dengan saya Hezri Yassin. Task Force Kampung Baru akan menganjurkan dialog dan perbincangan terbuka antara penduduk Kampung Baru dengan calon-calon dari PAS dan BN pada 28 April ini. Menurut pengerusinya Yusof Yahya, pihaknya akan menemukan calon PAS Ahmad Zamri Asad Huzaimi dan calon BN Datuk Jahari Abdul Ghani pada malam tersebut bagi mendengar sendiri pembentangan mereka mengenai tanah Kampung Baru yang sekian lama diperjuangkan penduduk. Majlis tersebut akan diadakan di kawasan Pakir Surau Khatib Koyan, Kampung Baru. Yusof juga menegaskan penduduk Kampung Baru hanya mahu mendengar pembentangan kedua-dua calon mengenai tanah Kampung Baru tanpa menyentuh isu-isu lain. Tambahnya juga, majlis akan tetap diadakan walaupun pihak yang dijemput tidak dapat memenuhi undangan. Untuk makluman, Task Force Kampung Baru ditubuhkan pada Februari lepas bertujuan membela nasib pemilik dan pewaris Kampung Baru. Kebimbangan utama kami adalah bagaimanakah bentuk pembangunan yang dijanjikan oleh kerajaan selepas ini. Apakah kami bakal menerima habuan hasil pembangunan di tanah kami? Atau adakah kami akan dimangsakan dengan perpindahan di tempat lain? Sebagaimana yang berlaku kepada tanah-tanah dan kampung warisan di Kuala Lumpur ini. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.